Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera Terima kasih Datuk Indi Petua kerana memberi, memberi peluang ruang kepada Jempol untuk membahaskan undang-undang perbekalan 2026 yang berjumlah 470 bilion Belanjawan kali ini merupakan kesinambungan dasar daripada rmk 12 yang menandakan fasa baru selepas kerajaan berani melaksanakan rasionalisasi subsidi dan reformasi fiskal dengan matlamat memastikan setiap hasil penjimatan kembali kepada rakyat melalui bantuan tunai, insentif ekonomi serta peningkatan kesejahteraan awam. Terlebih dahulu Datuk Negeri Tua Jempol ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Maha Perdana Menteri dan kerajaan kerana prihatin ya dengan permohonan projek keutamaan Jempol iaitu meluluskan projek naik taraf FT44 struktur jalan utama Palung serta naik taraf persimpangan Palung 78 dan Bena Baru ia jalan penghubung luar bandar kampung orang asli Batu Peti dan juga kampung orang asli Pancu. Jempol berharap projek-projek yang telah dilulus, diluluskan ini dapat dilaksanakan seperti yang dirancang. Datuk yang dipertua rasionalisasi subsidi RON 95. Dalam perbahasan usul menjunjung kasih bertarikh 18 Februari 2025, Jempol telah mencadangkan agar subsidi bersasar yang bagi petrol RON95 dilaksanakan dengan menggunakan pengesahan MyCard diberikan hanya kepada pengguna warga negara Malaysia sebagai langkah mengelak ketirisan subsidi kepada warga asing. Jempol mengucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana sedia mendengar dan berani melaksanakan rasionalisasi subsidi melalui sistem pengesahan digital MyCard distesen minyak sebagaimana kita laksanakan pada hari ini. Menurut bernama bertarikh 19 Oktober 2025, Ketua Setiausaha Perbendaharaan menyatakan bahawa 95% rakyat Malaysia menggunakan RON 95 tidak lebih daripada 180 liter sebulan. Namun terdapat golongan yang hanya memiliki lesen motosikal tetapi habis menggunakan had bersubsidi ia 300 liter di negeri berhampiran sempadan berdasarkan data ataupun maklumat ini ada unsur penyelewengan dan penyeludupan RON 95 bersubsidi yang mungkin berlaku jempol mohon maklum balas ya menteri perdagangan dalam negeri dan juga kos sara hidup kekenaan usaha mencegah penyeludupan bahan api bersubsidi di sempadan negara datuk yang dipetua sistem kawalan diesel bersubsidi di kesempatan ini jempol sekali lagi berhasrat menyentuh sistem kawalan desir bersubsidi jempol merujuk SKDS 1.0 yang mana hanya kenderaan pengangkutan darat awam yang menerima subsidi iaitu bas sekolah, bas ekspres, ambulans dan bomba manakala SKDS 2.0 menggunakan kaedah fleet card diberikan kepada kenderaan logistik berkelayakan. Justru itu di kesempatan ini jempol sekali lagi mengusulkan ya, pertimbangan khas agar skim kawalan diesel bersubsidi ini dapat diperluaskan ya, kepada kenderaan institusi pengajian tinggi swasta di seluruh negara agar membantu IPTS dalam mengurangkan kos operasi yang berkaitan dengan logistik. Jempol mohon yang maklum balas yang maklum menteri perdagangan dalam negeri dan kos sara hidup. Datuk yang dipertua isu pendidikan. Sebagaimana yang kita sedia maklum seluruh negara ia dikejutkan dengan insiden yang berlaku mutakhir ini iaitu di sekolah melibatkan kejadian kes bunuh meninggal jatuh dalam lubang buli membawa kematian kes rogol dan sebagainya yang amat menggusarkan masyarakat timbul kegelisahan di kalangan ibu bapa seolah-olah sekolah tempat yang paling selamat tidak selamat lagi pada hari ini sebabnya itu jempol mencadangkan diadakan satu libat urus perdana yang isu keselamatan sekolah di semua negeri melalui Jabatan Pendidikan Negeri yang melibatkan semua aspek berkepentingan di peringkat akar umbi seperti Pejabat Pendidikan Daerah, Guru, PIBG, Warden Asrama, Pihak Keselamatan, Majlis Pengutua, Majlis Guru Besar dan semua yang yang berkepentingan yang terlibat untuk sama-sama dipanggil berbincang memberi pandangan dalam libat urus di peringkat negeri-negeri dan insyaallah hasil daripada libat urus negeri-negeri itu nanti akan dibuat resolusi di solusi ya keputusan bersama yang di peringkat kebangsaan ini adalah hasil daripada akar umbi ya mereka yang berada di lapangan di bawah yang melihat sendiri ya terlibat terus dalam pendidikan di peringkat sekolah khasnya Antara fokus perbincangan itu, jempol mencadangkan adalah aspek keselamatan infrastruktur sekolah. Jadi tidaklah timbul baru ini terpijak lubang terus meninggal. Aspek keselamatan sekolah, isu keselamatan pelajar, warden asrama, apakah kita nak uh, buat lantikan baru yang berjawatan tetap. <tuh> Bully isu disiplin hukuman rotan dan penggunaan smartphone. Yang mana smartphone hari ini tidak ada penyelarasan. Ada sekolah benarkan, ada sekolah tak benarkan. Ada sekolah hanya menengah atas saja. Jadi disebab itulah. Eh, sebab itu uh, kita buat libat urus ini supaya ada penyelarasan. Serta peranan dan tanggungjawab ibu bapa. Jempol. Jem... Ya? Sikit je. Setuju ya. tak jempol? Sebab jempol ni orang yang inklusif kan. Ya. Setuju tak untuk mendapatkan dia yang dihajatkan oleh jempol tadi. Jemputlah pembangkang sekali. kan. Jadi lagi murni Uh, segala yang kita nak bantu kan uh, keselamatan murid tadi. Tuju ya, ya. tak jempol. dah jempol sekali kita Noham kan. Hal pendidikan ni kita tiada kompromi. Ya itu sebab kita Sih, dalam Jempol hal ini, baguslah ya, kita jempol. Kita tegas. Jempol senada dengan yang se kebetulan pula ya. Sebelum ni saya adalah ketua guru disiplin. Jadi jempol senada dengan Yang Amat Muhammad Tambun. Agar hukuman rotan di sekolah dikembalikan dengan syarat yang ketat bagi menangani isu disiplin. Saya lapan tahun jadi guru di, ketua guru disiplin. Ha, ketua guru disiplin di sekolah. Ha. Hebat jempol. jadi tujuan kita mewatan ini mendidik. Jangan kita balut, kita sabat anak orang ini sampai keluar darah. Ya? Kita ada peraturan dia. Amaran pertama, kedua, rujuk pada kaunselor, panggil penjaga. Ada separuh tu pula pengutur nak urutan panggil ama ayah dia datang ah, cik puan urutan anak sendiri depan cikgu jadi ini semua perkara yang baik ya jempol mohon maklum balas kepada yang mak menteri pendidikan berhubung dengan libat urus ya uh, perdana di peringkat negeri-negeri dahulu sebelum dibuat rumusan di peringkat pusat datuk ahli pertua pendidikan pencuma kepada jempol. keluarga kepada Kampang, miskin nak tanya ya tentang lebat urus tu sebenarnya saya dengar ada ada town hall yang telah pun dibuat di bawah menteri uh, undang-undang dan juga kementerian pendidikan apa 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 pandangan jempol kita cadangkan supaya uh, roadshow town hall yang ada seluruh Malaysia itu dibentangkan dalam parlimen untuk kita dengar apakah saranan-saranan yang dibuat oleh orang awam terhadap perkara ini saya amat bersetuju ya sebab lebat urus ini melibatkan semua lapisan di peringkat akar umbi ini kadang-kadang ya, kita di peringkat pusat membuat dasar saja dan kita tidak pernah terlibat dalam dunia pendidikan. Jadi dalam libat urus itu sebab saya cadangkan tadi semua pihak terlibat yang berkepentingan dan tiap-tiap negeri ini nanti dibuat rumusan dan mungkin digabungkan dengan roadshow yang telah dibuat oleh Pak Menteri Undang-Undang supaya kita dapat dibawa ke parlimen ini kita putuskan di sini. Jadi saya juga mohon maklum balaslah daripada Yang Mak Menteri Pendidikan. Kemudian pendidikan percuma melalui tekad 8 memperkasa perkhidmatan rakyat. Dia mengucapkan syabas kepada kerajaan kerana buat pertama kalinya yang melaksanakan inisiatif memberikan pendidikan percuma melalui PTPTN kepada 5,800 pelajar daripada keluarga miskin untuk melanjutkan pengajian di institusi pendidikan tinggi awam. PTP... Datuk Ali Pertua, PTPTN telah memainkan peranan penting dalam membantu jutaan anak muda di negara kita menyambung pengajian tinggi. Namun kadar bayaran balik yang masih rendah menjejaskan kelestarian dana pendidikan ini. Justru itu jempol mencadangkan. Ya, yang kumpulan pertama tadi kita dah bagi. Bagi anak kumpulan miskin tega, kita bagi pendidikan percuma. Jadi kita bagi jugalah Ya, kepada mereka yang membayar ini jempol mencadangkan agar PTPTN memperhebatkan inisiatif diskaun pembayaran balik sebagai contoh diskaun 30% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman dan diskaun 20% untuk bayaran sekurang-kurangnya separuh daripada baki hutang dalam sekali bayaran. Berhubung dengan cadangan penambahan diskaun pembayaran balik PTPTN ini jempul mohon balas kepada Yang Muhammad Menteri Pendidikan isu kesihatan belanjawan 2026 memperuntukkan 46.5 bilion kepada Kementerian Kesihatan namun sebahagian besar daripada perbelanjaan tersebut adalah untuk merawat penyakit tidak berjangkit jadi sekarang ni Kementerian Kesihatan Malaysia mula dibebani dengan kes penyakit tidak berjangkit baru iaitu melibatkan penyakit yang melibatkan kerosakan paru-paru ataupun iwali e yang berpunca daripada pengambilan web dan rokok elektronik. American Lung Association melaporkan bahawa vaping boleh menyebabkan gejala popcorn lung iaitu kerosakan paru-paru kekal. Menurut pengarah Tobacco Treatment Klinik dari Johns Hopkins University, pengidap popcorn lung ini berisiko mengalami kegagalan pernafasan yang boleh membawa maut dalam tempoh masa lima tahun. Kita sedia maklum, remaja sekolah seusia 13 tahun telah terdedah dengan aktiviti web ini dan ini memberi kesan yang amat buruk. Demi mengelakkan kemudaratan yang lebih teruk kepada generasi akan datang, Jempol menyokong penuh cadangan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia mengharamkan aktiviti web di negara kita ini. Persoalan Jempol, bilakah pengharaman ini akan dilaksanakan. Mohon jawapan daripada Yang Berhormat Menteri Kesihatan. Datuk ini betul seterusnya isu tabung haji. Jempol ingin menyentuh satu isu yang amat dekat di hati umat Islam di negara ini iaitu pengurusan dan pemilihan jemaah haji menunaikan haji di Tanah Suci oleh lembaga tabung haji. Kita sedia maklum sistem pemilihan 31,600 jemaah haji muasasah adalah bersandarkan sistem pendaftaran awal. Siapa yang daftar awal, dia akan berpeluang. Dan buat takat ini keutamaan hanyalah diberikan kepada pendeposit berumur 75 tahun ke atas. Yang sudah berusia. Dan di dalam hal ini, mereka yang berumur 75 tahun ini sudah tentu. Ya, tidak berapa kuat fizikal dan dikhawatiri. Tidak memenuhi syarat kesihatan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa Arab Saudi. Justru jempol ingin mencadangkan agar melalui tabung haji, agar kerajaan melalui tabung haji memberi keutamaan kepada pendeposit warga emas yang berusia 60 tahun ke atas tanpa mengira status ekonomi B40, M40, T20 untuk dipilih sebagai jemaah haji muasasah terlebih dahulu. Ia sebagai satu bentuk keadilan sosial dan memberi peluang kepada mereka yang telah berusia untuk menunaikan ibadah haji. Ini rata-rata yang berumur 60 tahun ini seangkatan dengan saya. Lahir pada tahun awal 60-an. Ya, lahir zaman pelita. Zaman jalan tanah merah. Zaman pelita, zaman perigi. Jadi sudah sampai masanya. Ya, kita bagi keutamaan kepada kumpulan ini. Seterusnya, uh, saya terus beralih ke jempol iaitu... Uh, <coughs> Jadi Muhammad. berhubung dengan... Ya, uh, Muhammad. Masa dah habis. Kena minta tak dua minit lagi kejap. Boleh dua minit. Jempol berhubung dengan isu uh, keutamaan kepada pendeposit berusia 60 tahun. Mohon jawapan daripada Menteri Agama. Seterusnya, Koridor Ekonomi Negeri Sembilan Timur iaitu uh, daerah Jempol mempunyai kekuatan dalam bidang agri komoditi dengan 38 skim tanah rancangan Felda yang mengusahakan tanaman sawit dan getah. Namun kawasan yang berpotensi ini masih tertinggal dalam konteks pembangunan ekonomi. Kawasan Negeri Sembilan Timur ini kaya dengan sumber pertanian seperti kelapa sawit, getah, ternakan, uh, selain mempunyai potensi industri hiliran, uh, selain komoditi dan juga mempunyai kawasan geografi kawasan yang panas, yang terpanas di Malaysia, amat bersesuaian untuk uh, janaan tenaga solar. Julus itu jempol mencadangkan, ya sudah sampai masanya diwujudkan koridor ekonomi negeri Sembilan Timur yang bersempadan dengan negeri Pahang seperti Bera, daerah Bera, Rompin dan Bentong serta segamat di Johor dan juga penubuhan ini uh, membolehkan perancangan pembangunan berfokus termasuk pembinaan infrastruktur jalan lebuh raya baru seremban lebuh raya seremban jempul yang konsisten tiga kali, tiga beberapa kalilah kita bangkitkan dibahaskan bersama Kuala Pilah ...dalam Dewan Yang Mulia ini sebagai akses pemangkin utama untuk memajukan ya, daerah Jempol. Jadi dalam hal ini Jempol ingin bertanya apakah perancangan uh, Kementerian Ekonomi... ...untuk membangunkan kawasan koridor ekonomi Negeri Sembilan Timur... ...dan uh, seterusnya uh, iaitu uh, pemberian lot tanah generasi Felda. Datuk nipetua Jempol ingin membangkitkan isu pemberian lot-lot kosong ataupun pocket land dengan izin khususnya di Felda Wilayah Raja Alias Negeri Sembilan yang mempunyai 49 skim tanah rancangan Felda merupakan gugusan terbesar di Malaysia. Jawatan kuasa lot generasi Felda telah diwujudkan untuk mengenal pasti lot-lot kosong di sekitar tanah rancangan untuk generasi baru. Untuk makluman Dewan yang mulia ini, usaha ini telah dilaksanakan di negeri Johor dengan pemberian 10,363 lot tanah dan juga di negeri Pahang dengan memberikan 16,035 lot tanah kepada generasi, generasi baru Felda. Isunya di sini, pemberian lot tanah Datuk ini Putua, untuk generasi baru di Negeri Sembilan masih belum dapat dilaksanakan. Persoalan nyempul, apakah usaha Felda agar pemberian lot tanah kepada generasi baru di, Sembilan, di Negeri Sembilan dapat disegerakan dan diseragamkan di semua uh, negeri dan kawasan di seluruh di seluruh negara. Jempol mohon maklum balas uh, menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dan akhir sekali lah sedikit kita bagi kredit kepada kerajaan kita. Di kesempatan ini Jempol mengambil kesempatan dalam lewan Yang Mulia ini untuk merakamkan setinggi-tinggi tanya dan penghargaan kepada semua sukarelawan serta pasukan ekspedisi Sumut Flotila yang sanggup berkorban dan bersabung nyawa dalam pelayaran membawa misi kemanusiaan ke Gaza baru-baru ini. Jempol turut menghargai usaha yang amat bawa Perdana Menteri bersama Menteri Luar Negeri atas kecekapan dan kemahiran menggunakan hubungan baik dan saluran diplomasi bagi memastikan peserta sumut dibawa keluar daripada Israel dalam keadaan selamat. Sebagaimana kita sedia maklum Datuk ini Pertua, sidang kemuncak ASEAN ke-47 sedang berlangsung di Kuala Lumpur dan telah berjaya menghimpunkan ramai ia pemimpin dunia yang akan membincangkan hubungan dua hala, perdagangan antara bangsa, keselamatan maritim dan keamanan serantau. Kita juga harus berbangga Malaysia sebagai pengurusi ASEAN menjadi pendamai di antara Thailand dan Kamboja dengan pemeteraian KL Peace Accord yang disaksikan oleh Presiden Trump. Semoga kemuncak, sidang kemuncak ASEAN ke-47 berjalan lancar dan berjaya mencapai matlamatnya tanya kepada Malaysia jempul mohon menyokong terima kasih